Pengenalan. Dalam dunia akademik, pertumbuhan sains sering diukur melalui peningkatan berterusan dalam penerbitan artikel ilmiah. Kadar pengeluaran tahunan ini merupakan panduan penting dalam bibliometrik untuk memahami perkembangan bidang penyelidikan dari segi masa, minat komuniti saintifik dan pengaruh tren global. Raja II memberikan gambaran visual kadar penerbitan artikel dari 1988 hingga 2024. Ia menunjukkan peningkatan yang ketara bermula sekitar tahun 2004 dan memuncak antara 2020 dan 2022. Lonjakan ini mungkin didorong oleh kemajuan teknologi, di mana peningkatan pembiayaan penyelidikan serta kesan pandemik COVID-19 yang mempercepatkan penyelidikan dan organisasi dalam bidang pendidikan dan organisasi digital. Ia juga menunjukkan penurunan data pada tahun 2024. Saya akan membentangkan bahagian detail. Bilangan dokumen berkaitan dengan topik kecerdasan buatan AI, pengurusan sumber manusia HRM, dan inovasi yang telah diterbitkan dan direkodkan dalam dua pangkalan data utama yaitu Web of Science dan Scopus. Berdasarkan raja tersebut, jumlah dokumen yang diperoleh daripada Web of Science adalah sebanyak 1.623, manakala Scopus mencatat sebanyak 1.169 dokumen. Data ini menunjukkan bahwa WOS mempunyai lebih banyak penerbitan berkaitan topik tersebut berbandingkan Scopus. Perbandingan ini memberikan gambaran tentang kepentingan dan pertumbuhan penyelidikan dalam bidang AI, HRM, dan inovasi, serta menunjukkan pengiktirafan yang lebih besar terhadap penerbitan dalam pangkalan data WOS. Raja ini juga mencerminkan minat yang semakin meningkat dalam kalangan penyelidik terhadap penerokan teknologi, kecerdasan buatan dalam pengurusan dan pembangunan inovasi dalam organisasi. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang Annual Scientific Production. Menunjukkan graf Annual Scientific Production atau tren pertambahan dalam pengeluaran artikel saintifik dari tahun ke tahun. Plot dalam graf menunjukkan bilangan artikel ilmiah yang terbitkan setiap tahun bermula dari tahun 1988 sehingga 2024. Paksi mendatar X mewakili tahun, manakala paksi menegak Y mewakili jumlah artikel yang diterbitkan pada peringkat awal, sekitar akhir 1980-an sehingga awal 2000-an. Bilangan artikel adalah agak rendah dan meningkat secara perlahan, namun selepas tahun 2004, terdapat peningkatan yang lebih kentara dalam jumlah penerbitan. Tren ini berterusan sehingga mencapai kemuncak sekitar tahun 2020 sehingga tahun 2022, sehingga lebih daripada 300 artikel diterbitkan dalam setahun. Data bagi tahun 2024 mungkin belum lengkap, oleh itu jumlah artikelnya kelihatan lebih rendah secara keseluruhan. Graf ini menggambarkan peningkatan aktif kegiatan penyelidikan saintifik dan penerbitan akademik sepanjang beberapa dekan kebelakangan ini, mencerminkan perkembangan positif dalam bidang penyelidikan dan akademik. Bagian ini memfokuskan kepada Raja III, yaitu Co-occurrence Network, yang memaparkan hubungan antara kata kunci yang sering muncul dalam artikel ilmiah. Rangkaian ini dibagikan kepada beberapa klaster berwarna yang mewakili tema utama penyelidikan. Yang pertama terdapat klaster merah, bertemakan inovasi dan teknologi, dengan kata kunci utama seperti innovation, digital transformation, dan teknologi. Size note yang besar menunjukkan topik ini sangat dominan dan sering dibincangkan dalam konteks pembangunan organisasi dan adaptasi teknologi. Yang kedua yaitu klaster biru, berkait dengan kepimpinan dan prestasi pekerja, termasuk kata kunci seperti leadership, employee performance, dan motivation. Ia menunjukkan fokus penyelidikan terhadap peranan pemimpin dalam mendorong keberkesanan kerja. Yang ketiga yaitu klaster hijau, memfokus kepada perubahan organisasi dan strategi, dengan kata kunci seperti organizational change, strategy, dan culture. Klaster ini menekankan pentingnya strategi dalam budaya organisasi dalam menyokong transformasi jangka panjang. Selanjutnya saya akan menerangkan dapatan daripada Raja IV, Covert Network Analysis, yang bertujuan untuk memahami hubungan antara kata kunci utama dalam penerbitan ilmiah. Raja ini menganalisis kata kunci berdasarkan metrik penting yaitu: pertama, betweenness, peranan kata kunci sebagai penghubung antara topik berbeza. Kedua yaitu closeness, jarak antara satu kata kunci dengan yang lain.
Yang ketiga yaitu PageRank, mengukur kepentingan keseluruhan sesuatu dalam kata kunci dalam rangkaian. Artificial Intelligence muncul sebagai kata kunci paling dominan dengan nilai betweenness dan PageRank tertinggi. Ia tergolong dalam klaster 1 bersama innovation, machine learning, dan teknologi mencerminkan fokus kepada teknologi baru. Klaster 2 pula menumpukan kepada pendidikan dan masyarakat maklumat dengan kata kunci seperti education dan higher education. Education juga memainkan peran penting sebagai penghubung penting antara berbagai tema. Klaster ketiga merangkumi topik baru seperti metaverse dan virtual reality, menunjukkan minat penyelidik terhadap teknologi imersif masa hadapan. Secara keseluruhan, raja ini membuktikan bahwa kecerdasan buatan dan inovasi teknologi merupakan topik utama penyelidikan yang paling berkait rapat dengan sektor pendidikan, budaya, organisasi, dan reality maya. Nama saya Nardena Syahira binti Abdurrahman, BE 22110650, akan meneruskan pembentangan. Saya akan membentangkan tentang main information. Kajian ini melibatkan analisis dokumen ilmiah yang telah diterbitkan dalam tempo 1988 hingga tahun 2025, yaitu selama 37 tahun. Tempo ini membolehkan kita melihat perkembangan dan tren penyelidikan dalam bidang yang dikaji. Sebanyak 930 dokumen telah dianalisis daripada 683 sumber seperti jurnal, buku, dan prosiding persidangan. Kadar pertumbuhan penerbitan adalah sebanyak 14,74% setahun, menunjukkan peningkatan yang konsisten dan minat yang semakin tinggi dalam bidang ini. Purata usia dokumen ialah sebanyak 2,72 tahun, yang menandakan kebanyakan dokumen masih baru dan relevan. Setiap dokumen mendapat purata 9.4 citation, yang menunjukkan hasil kajian ini sering dijadikan rujukan oleh penyelidik lain. Walau bagaimanapun, rujukan yang direkod adalah kosong, berkemungkinan disebabkan oleh kekurangan teknikal atau kekurangan data bibliografi. Secara keseluruhannya, analisis ini menunjukkan bahwa bidang pendidikan ini sedang berkembang pesat dan mempunyai impak yang baik dan berpotensi untuk terus maju pada masa akan datang. Yang seterusnya ialah the most cited document. Citation atau rujukan ialah satu petunjuk penting dalam dunia akademik. Hal ini kerana ianya menunjukkan sejauh mana sesuatu artikel itu dijadikan rujukan oleh penyelidik lain yang akan mencerminkan pengaruh dan kualiti artikel tersebut. Berdasarkan data yang diperolehi, artikel yang menerima jumlah citation tertinggi ialah oleh Warner KSR tahun 2019 yang diterbitkan dalam jurnal Long Range Planning. Artikel ini telah disitationkan sebanyak 1,346 kali dengan purata 192 citation dalam masa setahun. Hal ini menunjukkan bahwa artikel ini sangat berpengaruh dan sering dijadikan rujukan, mungkin berkaitan tentang strategi dan perancangan jangka panjang dalam organisasi. Di tempat kedua pula ialah artikel oleh Stompau 2023 yang mendapat 323 citation dengan purata 107 citation setahun. Artikel ini berkemungkinan membincangkan topik-topik berkaitan kesehatan dan alam sekitar yang menjadi tumpuan penting selepas pandemik. Artikel ketiga yang paling banyak disitationkan ialah oleh Cowdery S tahun 2023 dalam bidang pengurusan sumber manusia dengan purata 241 citation. Terdapat juga beberapa artikel lain yang turut mencatatkan jumlah citation tinggi seperti Harvard Business Review dan Journal of Open Innovation, serta artikel-artikel lain yang terus menunjukkan peningkatan citation walaupun baru diterbitkan. Secara keseluruhannya, kita dapat lihat bahwa artikel yang membincangkan isu semasa seperti kesehatan, alam sekitar, innovation, pengurusan organisasi lebih mudah mendapat rujukan. Hal ini kerana ianya menunjukkan kepentingan untuk menghasilkan penyelidikan yang relevan dan bermanfaat kepada orang lain. Seterusnya, saya akan membentangkan the most relevant sources. The most relevant sources adalah berkaitan tentang sumber rujukan yang digunakan dalam sesuatu penyelidikan ilmiah. Isi yang seterusnya ialah berkaitan the most relevant sources.
Berdasarkan analisis, sumber paling dominan ialah lecture notes in computer science, termasuk subseries seperti artificial intelligence dan bioinformatics dengan 25 artikel. Ini menunjukkan bahwa sumber ini sangat penting dalam bidang teknologi, kecerdasan buatan, dan bioinformatik. Seterusnya adalah jurnal Sustainability mencatatkan 14 artikel yang menunjukkan minat pendidik terhadap isu kelestarian alam, sekitar, ekonomi, dan sosial. Beberapa sumber lain juga ialah termasuk SCM Conference Proceeding of SPIE yang masing-masing dengan 9 artikel menunjukkan bahwa presiden persidangan antarabangsa juga antara sumber rujukan utama dalam bidang teknologi dan kejuruteraan. Turut tersenarai juga ialah jurnal-jurnal seperti Advanced Intelligence System, Technological Forecasting and Social Change, AI and Society dengan 7 hingga 8 artikel mencerminkan fokus pada sistem pintar dan kesan teknologi kepada masyarakat. Jurnal seperti Frontier in Psychology dan Journal of Physics pula menyumbang 5 artikel yang menandakan ada unsur interdisiplin termasuk bidang psikologi. Akhir sekali, jurnal dalam bidang pengurusan, kesehatan, dan sains sosial juga turut tersenarai. Kesimpulannya, sumber yang dirujuk dalam kajian ini banyak tertumpu kepada teknologi dan kelestarian, namun tetap memberi ruang kepada bidang lain seperti psikologi, sosial, dan ekonomi. Nama saya Eliska Elis binti Jikson, BA 22110640. Saya akan bentangkan tentang analisis dataset bahagian most relevant authors. Jadi seperti yang kita lihat, di sini ada gambar raja dan juga jadwal. Jadi jadwal 9 di atas ini dia memaparkan maklumat berkaitan dengan 10 penulis yang menyumbang kepada penerbitan artikel. Berdasarkan 2 metrik utama, yaitu jumlah artikel yang diterbitkan dan jumlah artikel yang telah dipecahkan. Ini menunjukkan serta membuktikanlah bahwa penulis bernama Na adalah satu-satunya penulis bagi setiap artikelnya yang merupakan penyumbang yang konsisten dalam penerbitan tersebut. Dan sumbangan ini menggambarkan peranan yang dominan kepada penulis terhadap penghasilan karya ilmiah. Seterusnya, dalam jadwal 10 pula terdapat 2 jadwal yang dianalisis, yaitu most frequent words dan most frequent terms. Berdasarkan kedua-dua jadwal ini, kita dapatilah bahwa tumpuan utama kajian adalah perkembangan teknologi semasa, terutamanya yang berkaitan dengan kecerdasan buatan, yaitu AI, inovasi dan kesan transformasi digital terhadap pelbagai bidang. Jadi secara keseluruhannya, kedua-dua jadwal ini memberikan gambaran jelas bahwa kajian atau dokumen yang sudah dianalisis ini dia memberikan penekanan tinggi terhadap AI dan juga transformasi digital. Selain itu, fokus teknologi semata-mata wujud untuk kepelbagaian tema yang merangkumi inovasi, pendidikan, budaya, organisasi, etika, dan juga kepimpinan. Seterusnya kita masuk di dalam tematik map. Jadi berdasarkan peta tematik di atas, dia memaparkan tentang kedudukan tema-tema kajian berdasarkan 2 aspek utama, yaitu tahap pembangunan dan tahap kepentingan atau relevan. Jadi peta tematik ini dia dibahagikan kepada 4, yaitu yang pertama menggambarkan status atau peranan setiap tema dalam bidang penyelidikan. Yang kedua adalah pendidikan dan masyarakat maklumat, kecerdasan buatan yang merupakan tema pemacu. Seterusnya adalah tema asas. Secara keseluruhannya, peta tematik ini dia memberikan gambaran menyeluruh tentang fokus dan hala tuju penyelidikan, sekaligus membantu para penyelidiklah untuk mengenal pasti bidang yang perlu diperluas atau diperkuatkan di masa hadapan. Seterusnya saya akan menerangkan tentang topik kecerdasan buatan atau artificial intelligence yang kini menjadi salah satu tema dominan dalam penyelidikan global. Berdasarkan analisis peta tematik, AI mencatatkan nilai kepusatan dan kekerapan paling tinggi berbanding tema yang lain. Ini menunjukkan bahawa AI bukan sekadar satu topik hangat tetapi merupakan satu bidang penting yang memberi arah kepada perkembangan penyelidik semasa dan masa depan. Dalam organisasi pula, AI semakin digunakan secara meluas. Ia memainkan peranan penting dalam mengautomasikan tugasan harian yang berulang. Ia membantu menilai prestasi pekerja secara lebih objektif
dan menyokong pengurusan dalam membuat keputusan berdasarkan data. Tambahan pula, AI membantu mempercepatkan analisis maklumat dan juga meramal trend yang mungkin berlaku. Seterusnya, ia juga menyokong perancangan strategik organisasi. Dalam dunia digital hari ini, AI menjadi asas kepada sistem pintar yang menggantikan proses-proses tradisional. Secara keseluruhannya, AI bukan saja meningkatkan produktiviti, tetapi ia juga memberikan nilai tambah jangka panjang kepada organisasi dalam menghadapi persaingan global, cabaran dan masa depan. Terima kasih. Berdasarkan analisis visual, dapat dilihat bahawa negara seperti China, Malaysia dan Australia merupakan antara yang paling aktif dalam penyelidikan berkaitan kecerdasan buatan, pembelajaran mesin dan transformasi digital. Ketiga-tiga negara ini menunjukkan komitmen tinggi terhadap pembangunan teknologi pintar dalam pelbagai sektor. Di Australia, khususnya universiti seperti Curtin Melbourne dan Queen's Island memainkan peranan penting dalam menyumbang kepada penyelidikan inovasi kerja dan teknologi digital. Ini membuktikan bagaimana institusi pendidikan tinggi menjadi pemacu utama kepada kemajuan industri. Selain itu, terdapat juga institusi daripada negara lain seperti University Boris Grinchiko di Ukraine, University Asia di Taiwan dan TBS Business School di France yang memberi tumpuan kepada bidang keusahawanan, inovasi dan gelagat organisasi. Ini menunjukkan bahawa pembangunan organisasi dan kepimpinan juga menjadi aspek penting dalam penyelidikan global seiring dengan kemajuan teknologi. Berdasarkan analisis trend topik, kita dapat lihat topik seperti image processing, robotik, fluorescence dan knowledge-based system menjadi antara bidang tumpuan, terutamanya dalam konteks perkembangan industri dan sistem berasaskan maklumat. Walau bagaimanapun, menjelang tahun 2020, berlaku perubahan ketara dalam aliran penyelidikan. Istilah seperti artificial intelligence, machine learning dan big data mula mendominasi landscape penyelidikan. Ini jelas menunjukkan peralihan minat penyelidik kepada teknologi pintar, otomasi dan pemprosesan data berskala besar. Selain itu, muncul juga istilah baru seperti contrastive learning dan human-computer interaction yang mencerminkan fokus terhadap pembelajaran mesin yang lebih canggih serta hubungan antara manusia dan teknologi. Kenaikan istilah innovation, performance dan culture turut menunjukkan bahawa penyelidikan kini turut memberi perhatian kepada aspek kemanusiaan dan impaknya terhadap organisasi dan masyarakat. Bagi kesimpulan pula, secara keseluruhannya, analisis bibliometrik ini menunjukkan bahawa landscape penyelidikan saintifik semasa semakin matang, dinamik dan bersepadu terutama dalam bidang kecerdasan buatan, inovasi teknologi dan pengurusan organisasi. Peningkatan berterusan dalam penerbitan saintifik sejak 2004 mencerminkan minat yang semakin meningkat dan keperluan untuk penyelidikan berasaskan bukti, terutamanya semasa era digital dan pasca pandemik. Penemuan utama seperti penguasaan AI, kewujudan kelompok tematik yang merentas disiplin dan peranan aktif penyelidik dari pelbagai negara. Ia juga membuktikan bahawa penyelidikan hari ini bukan saja meningkat dari segi kuantiti, tetapi juga lebih ketara dari segi impak berkaitan dan kaitan dengan isu dunia sebenar.